Nothing ever felt as good. Alhamdulillah best gila. Then happy gila dah habis. Alhamdulillah sangat-sangat. So no, best. Very systematic and very smooth lah. Kita orang literally just datang je. Kita orang just go je. Kita orang datang je. Semua dah settle. Semua dah settle. It was a pleasure running away. Cantik TikTok nak mampus. Dia memang itulah sebab tu pilih kat sini. Tengoklah Flamin cantik gila, color coordination very good. So neat. Everything was so neat. Perfect. Seriously. Alhamdulillah sedap. The best, serious. Sedap dan ada orang yang selalu watch out for the pengantin punya. Bukan pengantin je. Ibu bapa pengantin pun memang diorang servekan terus. Apa semua memang best gila. Dah lah, sedap. Lepas tu, service tip top sumpah best. That we didn't fall apart. Alhamdulillah memang very mudah sangat-sangat. Walaupun saya busy dengan schedule and everything, di tim nikah satu memang dah communicate daripada awal and give reminder and everything. Maksudnya walaupun kita lupa, you guys give notification and everything. Of course, dekor cantik, makanan sedap, apa je yang tak nak recommend, betul tak? Semua kita recommend. Kalau saya lebih-lebih 10. Perfect. Seriously, the people, everything, the service was very very best. Thank you so much. It's such a good experience to be here. Thank you so much. Ingat kenduri, ingat rumah Abang Jamil.